pengunjung yang bosan baik dekat belakang dekat belakang tu ada nampak nasi lemak kukus. Abang, Tika cakap pasal yang depan abang ni. Abang cerita yang belakang. Okey, kasut. Tika tanya abang yang depan. Yeah. Abang cakap yang belakang. Abang cakap belakang dulu baru nak cakap depan. Abang kita mula dari depan baru belakang. Tak, abang kena cakap belakang dulu baru bawa ke depan. Macam abang daripada depan, abang tunggu belakang. Ni jual apa ni? Apa masalah ni? Ha? Jual baju lah Tika. Abang jual baju apa ni bang? Main. Siapa nama abang? Lan. Lan. Abang jual baju eksklusif ni ke? Yes. Saya tanya bahasa Melayu, abang cakap bahasa Inggeris ya? Yes ya? Okey, abang cerita sikit pasal baju abang ni. Nah, ambil. Cerita macam mana? Saya pun tak tahu nak. Abang jual, abang tak tahu nak cerita eh? Saya rasa abang duduk kat kedai madu tu boleh bang? Ni, dia jual t-shirt black shade ni. Okey, terpaksalah aku juga dengan Tika yang bercakap. Okey, siapa betul nak jual kan? Okey, siapa-siapa yang nak beli t-shirt black shade? Siapa-siapa yang berminat nak beli? Berapa ringgit dia bang? Oh, ada lain-lain harga eh? Tadi kata apa tak kena nak cakap? Ni, saya tengok 35, ambisanya. Oh, ini black brothers. Oh, tu brothers. Oh, tu brother. Black Sheep 45. Yang ada gambar-gambar ni apa ni? Oh, ni album punya baju. Wow. Kalau MC tak dapat free ke bang? Oh, tak tahulah. Okey, jadi maknanya Tika, jangan memalukan okey. Jadi maknanya ini adalah koleksi daripada kumpulan Black Sheep, betul? Itu pun susah nak cakap. Betul lah abalannya. Hey, terima. Okay, dah siap, dah ready lah tu. Okay,
Boleh tak? Ni dah band kedua ni. You all masih lagi malap, masih lagi letih, lesu. Okey, madu dekat belakang. Tak ada masalah. Okey, I nak dengar. I, okey. Saya nak dengar tepukan gemuruh untuk kumpulan konspirasi. Boleh tak? Boleh tak? Boleh ya? Show ni show kita-kita aja. Okey? Okey, sekarang dipersilakan kumpulan konspirasi. Assalamualaikum, selamat malam semua.